Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri maklumkan beliau telah mengemukakan cadangan kepada Yang di-Pertuan Agong agar tindakan tegas diambil terhadap pihak yang mempermainkan serta menunggang agama Islam. Jelas Datuk Seri Anwar, cadangan itu juga telah dikemukakan kepada Sultan Selangor setelah dibincangkan bersama kedua-dua timbalan Perdana Menteri. Kita lepaskan. Tunggu 12 hari bulan. Selepas itu, ya, apapun keputusan, saya ada bincang dengan saudara Zaid, saudara Fadilah. Saya dah kemukakan kepada Tuan Puri Sultan Selangor, kepada Yang di-Pertuan Agong. Saya kata, ini bukan soal politik. Saya tak peduli dia sokong siapa, parti mana, itu hak dia. Tetapi dia tunggang agama, permainkan hukum Allah, menghukum orang, memfitnah orang. Saya nak bagi tahu malam ini. After this, this Prime Minister, if you support, will not tolerate this nonsense.